melainkan dengan usaha yang dilakukan oleh umat Islam itu sendiri. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bersempurnanya dengan pertemuan kita pada malam ini, insya-Allah taala saya ingin berkongsi sedikit perihal juga berkaitan dengan tawakal, tetapi saya ingin lebih memfokuskan kepada bagaimana kita melihat pada generasi kita yang akan datang dalam memperhiasi dan perelokkan diri kita dan generasi kita dengan sifat tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang saya ingin bawakan pada malam ini adalah perihal sebuah ayat Al-Quran Karim yang mana Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam firman-Nya, ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dhurriyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Yang mana ayat ini adalah satu ayat yang sangat signifikan, menceritakan kepada kita bagaimanakah di saat adanya manusia, di saat mereka ini nazak, sakit membawa kepada kematian, sakit yang membawa kepada maut. Dan mereka ini adalah daripada orang-orang yang sangat suka menginfakkan, sangat suka beribadah kepada Allah Ta'ala, sangat hatinya itu terbuka untuk melakukan segala yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mereka ini adalah daripada orang-orang yang memiliki sahabat-sahabat, teman-teman yang juga mungkin daripada orang-orang yang sentiasa menganjurkan kepada kebaikan. Dengan lain maksud, ada seorang yang dalam keadaan nazak daripada orang Islam, yang mana sentiasa kehidupannya ini sentiasa menyumbang kepada agama, tidak meninggalkan ibadah kepada Allah Ta'ala, dan dikelilingnya adalah sahabat-sahabat. Di saat dia nazak sekalipun, sahabat-sahabatnya mengingatkan kepadanya, infaklah kamu kepada jalan Allah Ta'ala. Walaupun kamu ini saat yang nazak, ingatlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Belanjakanlah sekalian harta kalian, hartamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Menariknya, tuan-tuan yang dirahmati Allah Ta'ala, ayat ini adalah menggambarkan bertentangan daripada apa yang kita gambarkan baik tadi. Allah Subhanahu wa taala apabila membicarakan tentang ayat ini, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada sahabat-sahabat tadi, kepada orang yang dikeliling, orang yang sakit, yang nazak tadi, mengingatkan kepada si mati, ingatkan kepada anak-anak kalian yang di'afan, yang lemah. Menyuruh kepada kita, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada kita, ingatkan bahawasanya, wahai sahabatku yang dalam keadaan nazak, bagaimana keadaan anakmu yang dhaif itu, yang lemah itu, apakah engkau telah meninggalkan kepadanya perbelanjaan yang cukup? Apakah engkau telah meninggalkan kepadanya ini keperluan yang cukup? Apakah engkau telah meninggalkan kepadanya ini kemahiran yang cukup untuk dia berdikari pada masa depannya? Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat ini. Allah Taala nak menjelaskan kepada kita, Allah Taala menyatakan kepada sahabat-sahabat yang dikeliling tadi, yang bersifat pervert ni, yang buta agama, bukan celik agama, yang datang-datang kepada kita, engkau ni banyak dosa, harta-harta engkau tu belanjalah semuanya sekali pada jalan Allah Taala. Contohnya lah. Tetapi rupa-rupanya sahabatnya tadi meninggalkan anak-anak yang dhaif, anak-anak yang lemah, anak-anak yang kecil. Maka di sini ulama menyatakan
bagaimanakah meninggalkan anak-anak yang yatim itu terbeban kepada masyarakat. Maka dengan sebab itulah Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada ibu bapa memberikan keperluan yang lengkap kepada mereka ini. Seandainya keperluannya dari segi harta dan pelajaran, maka lengkapkanlah. Maka seandainya daripada kemahiran, maka lengkapkanlah. Dan ayat ini, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah ayat yang konklusi yang apa yang saya ingin nyatakan pada malam ini. Pada awalnya, permulaan sebelum daripada sampainya pemahaman ayat ini, saya nak nyatakan bagaimanakah Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita pada awal lagi. Apabila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, Allah Ta'ala mengajarkan kepada kita, wahai orang-orang yang beriman, jagalah diri kamu dan jagalah ahli keluarga kamu daripada api neraka. Allah Ta'ala nak mengajarkan kepada kita bahawasanya lihat kepada diri kalian. Di manakah tempat duduk kalian ini sebagai hamba Allah Ta'ala yang ta'i'in, yang taat kepada Allah Ta'ala, yang muti', yang ibadatan, yang beribadah kepada Allah Ta'ala. Kemudian bukan setakat itu sahaja, apakah kalian ini telah menjaga akan amanah kalian yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kalian, isteri, anak-anak. Bagaimanakah anda telah menjaganya dengan baik, menjadi orang yang muti'in, juga menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dia akan menyelamatkan kalian dan ahli keluarga kalian daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Dan menjaga ini, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah dalam bentuk yang cukup luas. Dari segi kehidupan beribadah, dari segi kehidupan berakhlak, dari segi kehidupan bersosial. Sehingga kan ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menceritakan bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada anak muda untuk menghormati orang yang lain, ibu bapa orang lain, supaya dia tidak menjadi bahan tempat cacian kepada ibu bapanya. Sebagaimana yang saya selalu bawakan, contohnya bagaimana ada anak kecil yang nakal, yang tidak ada akhlak dan sebagainya. Manusia tidak akan berbicara tentang sekolah anak tersebut, tapi mereka akan berbicara siapakah ayahnya. Anak siapa ni? Walaupun bunyinya bagus anak siapa ini, tetapi bahasa tersirat dah. Ayah dia tak ajar ke akhlak. Maksudnya Nabi mengajarkan kepada kita bahawasanya jaga akhlak anak-anak itu supaya ia tidak menjadi bahan cacian kepada ibu bapanya. Begitulah juga dalam kehidupan kita. Bahawasanya Islam ini apabila mengajarkan kepada kita amanah, amanah itu lihat pada ilmu anak-anak, pada agamanya, ketaatannya kepada Allah, pada akhlaknya, pada adabnya. Di mana parameternya ustaz? Di mana ukurannya ustaz? Ukurannya adalah dalam Al-Quran. Dan kita pun selalu baca ayat ini, di manakah Allah Ta'ala menyebutkan la tanharhuma wa la taqul lahuma uffin wa la tanharhuma. Jangan disebutkan kepada ibu bapa kalian itu uffin, walaupun perkataan uffin ataupun maknanya wala tanharhuma, jangan kamu keras ke atas mereka keduanya. Ini parameternya, ini haknya anak kepada ibu bapa. Tetapi bagaimana menjadi ukuran kepada ibu bapa untuk mendidik anak-anak mereka, iaitu jangan sampai anak-anak ini mengatakan kepada kamu uff, dan jangan sampai anak-anak ini menjadikan kasar ke atas kalian. Itu didikannya. Bagaimana kita mendidik anak supaya mereka ini sampai usianya tidak menyebutkan kepada kita perkataan yang boleh menyakitkan hati kita, yang boleh menjadikan perangai mereka itu menyakitkan hati kita, dan tidak menderhakai di atas apa suruhan kita, kewajipan ke atas mereka dari sisi Allah Subhanahu wa taala. Itu parameternya.
Bukan bermaksud ayat ini adalah hakul walidain. Hukukul walidain ini adalah hak kepada kedua ibu bapa. Itu hak kita. Ibu ayah kita ada ibu ayah kita mesti menghormati mereka sebagaimana yang disebutkan oleh ayat tersebut. Tetapi ianya juga adalah pengukuran bagaimana kita mesti mengajar anak-anak kita supaya mereka ini tidak menjadi orang yang menyebutkan kepada kita ufin. Itulah bagaimanakah objektifnya kita ini menjadikan pendidikan kepada anak-anak itu. Perkara yang sangat mudah. Perkara yang keduanya, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adalah bagaimanakah melihat kepada anak itu sebagai satu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimanakah anak-anak itu adalah amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu hadis yang disebutkan oleh Imam At-Tirmizi rahimahullahu taala wa iyah, saya bacakan tentang mafhumnya sahaja. Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam pada satu hari mendukung cucunda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Hasan dan Husain radhiyallahu anhuma. Kemudian Nabi menciumnya, Nabi memeluknya kedua-duanya. Sehingga kan ketika mana sahabat-sahabat melihat akan perlakuan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menyebutkan kepada para sahabat, dengan kedua-dua inilah kamu akan menjadi pengecut. Dengan kedua-duanya lah kamu akan menjadi pengecut. Dengan kedua-duanya lah kamu akan menjadi bakhil. Kamu akan jadi pengecut, kamu akan jadi bakhil, kamu akan jadi manusia yang banyak kekurangannya. Dengan sebab apa? Dengan sebab anak-anak yang cantik ini. Amanah. Maka apa yang terpampang dalam kepala kita sekarang ini, daripada apa yang saya telah gambarkan, mungkin suatu perkara yang di luar daripada pemahaman kita. Nabi menyebutkan sesuatu yang kontradik, berlawan. Nabi ini manusia yang sangat sempurna, manusia yang mengajarkan kebaikan, tetapi dalam perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut sesuatu yang bertentangan dengan apa yang diajarkan, yang dipertontonkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana tidak pengecutnya seorang ayah ketika mana dia ini seorang yang bujang, tak ada apa-apa pun, tak ada isteri, tak ada apa pun lagi. Berkuasa dia, kuat dia, ajak jihad, tak ada fikir banyak. Nak pergi mana-mana pun, nak melepak malam pun tak ada masalah. Tapi apabila sudah ada anak, apabila sudah ada isteri, fikir banyak kali nak keluar malam, nak jihad, nanti kalau saya meninggal, kena langgar ke apa, macam mana anak-anak saya. Kita sudah jadi jaban, sudah jadi penakut sebelum daripada berlakunya sesuatu. Kita akan jadi bakhil. Mungkin dahulunya datang ke surau, ke masjid, ada RM50 dalam poket, keluarkan terus masuk saja, tak ada masalah. Tapi apabila ada anak-anak, apabila ada isteri, fikir banyak kali. RM50 ni banyak, boleh beli pampers lagi ke apa. Fikir kepada manusia yang lain. Tetapi Nabi SAW berikan kepada kita konklusi yang baik. Walaupun gambarannya kita kata, oh, jadi kalau berkahwin, kalau ada anak ni jadi macam kita tak produktif dalam ibadah, tak progresif dalam ibadah. Tetapi Nabi SAW menyatakan kepada kita dengan perkataan yang baik, seandainya kamu baiki daripada hal kedua-duanya ini, kamu akan mencium daripada ciuman syurga Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam hadis lain yang mana telah dimuwafaqahkan, disahihkan oleh Imam Al-Hakim dan juga Imam Al-Zahabi, bagaimana Nabi SAW menyebutkan, rihul walad min rihil jannati. Baunya bayi, baunya anak itu adalah daripada baunya syurga Allah Subhanahu wa taala. Rupa-rupanya Nabi nak mengajarkan kepada kita bahawasanya kamu mungkin akan mengalami perkara-perkara yang kamu sendiri tidak mahu dalam kehidupan kamu, dengan sebabnya ada tanggungjawab ini. Tetapi tanggungjawab inilah yang akan menjadikan kamu ini jambatan kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu kalau kita temukan dalam hadis-hadis tentang waladun salih, anak yang salih,
kita akan temui dengan hadis yang masyhur bagaimana Nabi mengajarkan kepada kita seorang anak, seorang ayah ataupun seorang bapa ataupun ibu yang meninggalkan anak yang saleh, mendoakan kepadanya, dia akan mendapat daripada pahalanya, iaitu waladun salihun yad'ulah. Kan 3 perkara yang tidak terputus selepas daripada kematiannya seseorang itu adalah daripada bahagian doa anaknya yang saleh kepada kedua ibu bapanya. Maka di sini kita faham bahawasanya adanya anak, adanya keluarga, adanya keturunan itu adalah sangat baik, walaupun ada pro dan kontranya yang kita sebutkan tadi. Tetapi dalam masa yang sama, Nabi mengajarkan kepada kita bahawasanya seandainya kalian ini membetulkan niat kalian, membetulkan kehidupan kalian, membetulkan kehidupan keluarga kalian, anak-anak kalian, niscaya kalian akan mendapat saham yang baik daripada itu. Sayangnya hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini ramai bapa-bapa yang takut menegur anak mereka sendiri. Takut menegur anak mereka sendiri. Dan ada kes, maaf saya sebutkan, ada kes yang berlaku bagaimana ayah ini takut menegur anaknya, bimbang anaknya tak balik hari raya. Tak balik hari raya, bimbang nak tegur. Kerana apa? Kerana tak sembahyang subuh. Bimbang nak tegur, tak sembahyang subuh. Tak apalah, asalkan balik, maka saya tahan nak tegur anak menantu. Subhanallah. Ini adalah satu kesilapan, bukan kesilapan lampau, adalah tapi kesilapan yang berlaku berterusan pada masa akan datang. Mungkin akan ada orang yang katakan, tak apalah ustaz, boleh cakap je, tak alami lagi. Bukan masalah itu tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala. Masalahnya adalah kesedaran kita. Apa yang kita hadapi di dunia ini, seandainya apa yang terlepas, bagaimanakah kita nak membaikinya adalah dengan penyesalan dan apa yang kita baiki pada hari ini. Tetapi kalau pada hari ini kita masih mengulangi kesilapan tersebut, bermaksud memang kita silap sampai bila-bila. Dahulu kita tak tegur, hari ini pun tak tegur, maka pada hari ini kita telah mengulangi kesilapan yang baru. Dahulu kita sudah silap, sekarang pula kita telah mengulangi kesilapan tersebut. Maka dengan hal yang demikian, mesti kita ingat bahawasanya anak itu adalah sebahagian daripada amanah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mengajarkan kepada mereka daripada awal lagi, tegur mereka daripada awal lagi, didik daripada mereka kepada awal lagi, sehingga sebagaimana yang kita telah bincangkan pada awalnya tadi, supaya mereka tidak menjadi anak-anak yang menyebutkan uffin. Walaupun pada mustawa itu, pada level itu tidak menyebutkan uffin. Wala tanharhuma, dan tidak pula pada akhirnya mengerasi ataupun melakukan kekasaran kepada kedua ibu bapanya. Itu yang telah diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan hal inilah yang membawa kepada para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam mendidik anak-anak mereka. Para tabi'in mendidik anak-anak mereka. Bagaimanakah kita melihat dalam ajaran Islam, bagaimanakah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada awal lagi apabila adanya anak, apabila lahirnya anak, maka Nabi mengajarkan kepada kita, samuhum, berikan nama kepada mereka dengan nama-nama yang baik. Berikan kepada mereka dengan nama-nama yang baik. Maka sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam tanya, ya Rasulullah, apakah nama yang baik? Abdullah wa Abdurrahman. Abdullah wa Abdurrahman. Ini adalah daripada aturan ataupun ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak bermaksud nama-nama lain tak baik, nama-nama lain tak baiklah ustaz. Bukan, nama-nama yang lain juga baik, tetapi yang preferable, yang disukai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Abdullah wa Abdurrahman. Abdun min asma'illah, hamba-hamba daripada nama-nama yang idafatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau diletakkan nama Muhammad, diletakkan Mustafa, diletakkan Al-Hadi, Al-Muhda, Al-Syafi'i dan sebagainya, apakah ianya tidak menjadikan satu yang baik? Semuanya baik.
Seandainya padanya itu adalah doa, padanya adalah seruan doa, kan, seruan doa. Cuma sahabat-sahabat besar ini, tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, tidak meletakkan nama anak mereka Muhammad ataupun Ahmad. Umar Al-Khattab tidak meletakkan anaknya itu dengan nama Muhammad. Sahabat-sahabat besar tak letakkan dengan nama Muhammad. Kerana apa? Kerana mereka ini sangat cinta kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampaikan kepada nama pun tak berani. Yalah, nak berani macam mana kalau anaknya itu nama Muhammad, sedangkan sahabat mereka ini bersahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernamanya Muhammad bin Abdullah. Kalau anak yang kecil tadi buat silap, nak kuatkan suara sedikit, ya Muhammad, mereka akan teringat akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nak sebut macam mana, kan, sebut nama pun dah nak sebut nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu dalam ilmuwan hadis mereka mengenali dengan ratusan sahabat kecil ini dengan nama Abdullah. Ramai periwayat hadis daripada sahabat-sahabat yang kecil namanya dengan Abdullah. Dengan Abdullah menunjukkan kepada kita bahawasanya sangat beruntungnya orang-orang yang diberikan dengan nama-nama yang baik. Maka kita ini hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala, kita belajar pada awal lagi. Apabila kita berikan kepada anak-anak kita ini nama yang baik, kita tanyakan kepada ustaz-ustaz, ulama-ulama kita, nama yang baik macam mana ustaz? Nama yang baik untuk anak saya ni apa? Maka mereka berikan sempena dengan mafhumnya pun kita tahu. Anak ini namanya dengan nama yang baik, Abdullah ke Muhammad ke Syafi'i ke Abdul Rahman ke, kita mengharapkan kebaikan daripada anak ini. Sebab itu Nabi SAW apabila mengajarkan kepada kita untuk menjadikan seorang ibu bapa yang baik ini, janganlah sekali-kalinya berbohong kepada anak-anak. Jangan sekali-kali berbohong kepada anak-anak. Satu hari Nabi SAW melihat seorang wanita dengan membawa sebiji kurma. Dan ketika mana dia nak memanggil anaknya itu, dia tunjukkan kurma kepada baby dia, jauh babynya. Jadi wanita tunjukkan kepada babynya itu kurma. Jadi baby itu datang kepadanya, dan sebelum dia ambil kurma tadi, maka ibunya telah memeluknya. Maka Nabi SAW menyebutkan, engkau telah menipuinya. Engkau telah menipuinya. Besar tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala. Maksudnya Nabi menyuruh kepada kita, berikan kurma itu dahulu. Seandainya anak itu datang, peluklah dia. Itulah daripada sifat kebenaran seorang ayah, seorang ibu, seorang ketua keluarga. Dan ada juga ungkapan orang Arab ini menyatakan, seandainya kamu inginkan tulis sedekah, panjang persahabatan, panjang perkenalan, panjang persaudaraan, maka benarlah. Kerana orang yang berbohong dan orang yang menipu sahaja sedikit dan pendek pertemuan dan persaudaraan mereka. Na'udzubillah min zalik. Maka diajarkan kepada kita begitu. Anak-anak ibu bapa ini mesti ajarkan kepada mereka sedekah, kebenaran. Walaupun pada sekecil-kecil hal, walaupun pada sekecil-kecil hal. Perkara yang ketiganya, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, apabila kita ini menjadikan sesuatu yang bersifat amanah pada anak-anak kita ini, ingat bagaimana Allah Ta'ala mengajarkan juga kepada kita adalah elakkan daripada menjadikan mereka itu fitnah. Kan? Innama amwalukum wa auladukum fitnatun. Harta kalian itu fitnah, anak-anak kalian itu fitnah, seandainya ia tidak letakkan pada jalan yang sebenar-benarnya. Pujilah anak-anak kalian pada pujian yang baik-baik ketika mana mereka melakukan perkara-perkara yang baik-baik. Tetapi tegurlah mereka ketika mana mereka melakukan kesalahan dan kesilapan. Tegurlah mereka ketika mana mereka melakukan kelalaian dan tidak taat kepada Allah Subhanahu wa taala.
Puji mereka ketika mana mereka ini melakukan perkara-perkara yang baik berkaitan dengan syarak ibadah dan sebagainya. Pujilah mereka ketika mana mereka ini dalam melakukan menuntut ilmu, berjemaah dan sebagainya. Tetapi ketika mana mereka melakukan kesilapan, tegurlah dengan sebaik-baik teguran, maka tidak menjadikan ianya satu fitnah kepada kita. Begitu juga dengan harta. Tidak salah menjadi orang yang ada harta yang banyak, tetapi jangan jadikan harta itu fitnah kepada kita. Orang yang tidak bersedekah, tidak membayar zakat, orang yang rapat dengan golongan-golongan riswah, orang-orang yang melakukan kemaksiatan, kerana itulah harta, itulah fitnah hartanya. Tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, orang yang kaya-kaya ini bukan orang fakir saja yang baik dengan mereka. Orang yang riswah pun baik dengan mereka, orang yang pembohong pun baik dengan mereka. Sebab apa? Sebab harta itu adalah seumpama manisan bagi lebah-lebah ataupun madu-madu kepada lebah-lebah itu. Jadi kita faham bahawasanya setiap apa yang Allah Ta'ala berikan kepada kita ini tak semestinya ia suatu yang menggembirakan dan memberikan kita ini kepuasan. Kadang-kadang ia juga memberikan kepada kita fitnah dan penyesalan pada hari akhirat nanti. Ramai mana manusia yang memiliki anak-anak yang baik, tetapi mereka tidak bawa anak-anak mereka itu kepada jalan yang sebenar. Akhir-akhirnya menyesal, akhir-akhirnya mereka kecewa, melihatkan kepada apa yang telah berlaku pada zaman anak-anak mereka itu sendiri. Dan perkara yang keempatnya, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan apabila kita ini melakukan apa yang disebutkan sebagai berteman, bersahabat, maka ambillah anak-anak itu sebagai teman dan sahabat yang baik kepada kita. Jadikan mereka ini adalah orang-orang yang boleh mendengar akan permasalahan kita. Sentiasa ucapkanlah dengan ucapan maaf, terima kasih dan sebagainya. Ini adalah ajaran daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ajaran daripada para anbiya, misalnya Ismail dan Ibrahim alaihi wassalam. Tidakkah kita lupa ketika mana Nabi Ibrahim alaihi salam ingin saja menyembelih anaknya Ismail, Nabi Ibrahim menyebut dengan perkataan yang baik. Ya bunai, wahai anakku. Kalau dalam tafsir Ibnu Katsir, perkataan ya bunayya itu ada dua maksud. Maksudnya pertamanya adalah syafaqah. Syafaqah itu maksudnya adalah kasihan belas. Usianya anaknya 13 tahun. Daripada yang kecil sampailah umurnya 13 tahun, Allah Ta'ala tentukan kepadanya untuk disembelihkan. Cuba kita bayangkan kepada usia kita ini. Pada usia kita 13 tahun dahulu, sekarang usia kita 40-an contohnya, 50-an. Alangkah sedihnya kalau kita ini pada kita usia 13 tahun tapi tak dapat merasai kehidupan selepas daripada itu. Alangkah sedihnya. Nabi Ibrahim tahu bahawasanya anaknya ini akan disembelihkan, maka disebutkan wahai anakku, ya bunai, dengan perasaan yang sangat sedih. Syafaqah, belas kasihan kepada anaknya. Bagaimana pandangan anakku seandainya aku sembelih, kan? Tetapi ulama menyebutkan apabila Nabi Ibrahim menyebutkan dengan perkataan begitu kepada anaknya, dengan syafaqah, dengan lemah lembut, Nabi Ismail membalas dengan berganda-ganda kasihan belas kepada ayahandanya. Ya abatah, wahai bapaku, dengan ta'il marbutah lil mubalaghah, menunjukkan kepada superlatif. Sangat-sangat kasih lagi. Ayahnya sebut ya bunai, wahai anakku, dengan perasaan belas ihsan. Anaknya menjawab dengan berganda-ganda belas ihsan. Wahai ayahku yang aku kasihi, aku mengetahui akan penderitaanmu. Daripada kamu ini muda sampai usia 80-an, Allah Ta'ala tak kurniakan anak. Apabila dapat anak pula, Allah Ta'ala perintahkan kamu menyembelihnya. Subhanallah lazim. Nabi Ibrahim ni tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala sangat sukakan anak-anak kecil.
Sebab itu dalam Al-Quran Allah Ta'ala menyebut bagaimanakah sangat sukanya Nabi Ibrahim kepada anak-anak ini, sehinggakan baginda berdoa kepada Allah Ta'ala supaya diberikan kepada baginda ini anak. Rabbi habli minas salihin. Kan begitu disebutkan, Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, berilah kepada saya anak yang soleh. Nabi Ibrahim sebut dengan anak lelaki yang soleh, berilah saya anak lelaki yang soleh. Dan Allah Ta'ala menjawab, fabasyarnahu bighulamin halim. Kami jawab kepada Nabi Ibrahim, kami berikan berita gembira kepadanya, kami anugerahkan kepadanya gulam. Gulam itu bermaksud anak lelaki yang halim, damai hatinya, yang lembut hatinya. Ternyata lembut hatinya Nabi Ismail. Dan ternyata lembutnya hati Nabi Ismail itu ketika menyebut, ya abatah, wahai bapuku yang aku kasihi, yang aku hormati, aku mengetahui akan penderitaanmu, kasih sayangmu. Kamu pohon kepada Allah Ta'ala pada usiamu yang lebih muda daripada ini, diberikan anak. Kemudian apabila kamu mendapat anak, Allah Ta'ala perintahkan kamu ini untuk menyembelihkannya. Kan syafaqah itu. Meskipun begitu, Nabi Ibrahim menjadikan anaknya adalah teman yang baik. Sebab itulah kita ini hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala, untuk mendapat anak yang menjadi faham kepada apa yang kita lalui, apa yang kita rasakan, sahabah dengan baik dengan mereka. Jangan terlalu bakhil, jangan bakhil lah nak menyebut perkataan maaf, terima kasih. Ni ada setengah ibu bapa nak sebut terima kasih, minta maaf pun susah, pun payah. Na'udzubillah min zalik. Dan akhirnya menjadikan anak-anak mereka itu sangat keras hatinya. Sangat keras hatinya, orang-orang yang lalai, orang yang tidak ada rahmah belas ihsan kepada manusia yang lain. Perkara yang kelimanya hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala adalah meninggalkan kepada anak-anak itu dengan peninggalan yang baik-baik. Seandainya melihat kepada anak-anak kecil, maka lihatlah kepada mereka itu dengan syafaqah. Lihatlah dengan kerahmatan. Berilah kepada mereka pandangan belas ihsan. Dan jangan jadilah mereka ini asbab kepada cacian, makian kepada orang lain. Bagaimana pada hari ini kita ini sangat-sangat lupa dan lalai, sehingga kan anak-anak kita ini tidak mendapat kasih sayang yang baik daripada kedua ibu bapa mereka. Maaf saya sebutkan demikian. Mungkin setengah daripada kita mengalami hal yang tersebut, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala selamatkan kita semua daripada perkara-perkara yang kita tidak ingini pada masa hadapan nanti. Apa yang saya sebutkan ini adalah bagaimanakah ibu bapa ini meninggalkan perkara-perkara yang baik kepada anak-anak mereka. Yang pentingnya adalah akhlak mereka. Bagaimana kita nak mengajarkan akhlak kepada anak-anak seandainya kita sendiri tidak berakhlak? Bagaimanakah kita nak mengajarkan kepada anak-anak kita ini sebagai orang yang soleh, kita sendiri pun tidak soleh? Sembahyang subuh pukul 10. Bagaimanakah kita nak mengajarkan kepada anak-anak kita ini beradab seandainya kita tidak beradab? Bagaimanakah kita nak mengajar kita dihormati seandainya kita tidak menghormati orang lain? Di mana ustaz saya tak pernah pun tak hormat orang lain? Ada tuan-tuan, ketika mana kita duduk bersembang-sembang dengan keluarga, dengan isteri, kita mencela dan mengumpat orang lain. Kita mengumpat orang lain. Dan anak-anak tak sumpang pun mengumpat sama, tapi dia tengok dan dia kenal siapa yang kita umpat itu. Na'udzubillah min zalik. Akhirnya apabila kita ini mendapat perkara yang sama, kita pun marah dan kita akan katakan mengumpat itu tak baik, mencela itu tak baik. Sedangkan yang mengajar secara tidak langsung adalah diri kita terhadap anak-anak kita. Na'udzubillah min zalik. Maka di sinilah asasnya apabila kita faham dalam kehidupan kita ini, apabila Nabi SAW menyebutkan kullukum ra', kamu semua ini adalah orang yang disifatkan mera'ikan. Kamu ini adalah pemerintah. Hattalah kepada rumah tangga kamu, kamu juga adalah pemerintah.
Maksud pemerintah itu apa, tuan-tuan rahmati Allah Ta'ala? Apakah segala perkara kita boleh laksanakan di rumah kita, dalam masyarakat, dalam komuni kita, dalam apa kita panggil nukleus unit kita yang kecil, walaupun kecil, kita katakan anak-anak kita, keluarga kita adalah rakan baik, rakan setia yang baik dengan kita, maka rakan setia yang baik inilah mesti dijaga akan akhlak mereka, dengan akhlak yang baik pada diri kita. Bagaimana anak-anak menyaksikan kebirangan kita? Kita ni baran, marah. Siapa yang saksikan? Anak-anak kita, ahli keluarga kita. Baik, saya bagi laluan untuk azan. Sallallahu alaihi wasallam maulana Muhammad wa alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. InsyaAllah ta'ala saya sambung sedikit sahaja. Jadi pada perkara yang kelima yang telah disebutkan adalah meninggalkan kepada anak-anak ini daripada perkara-perkara yang baik, iaitu daripada perkara-perkara yang melibatkan akhlak dan adab kita. Maka untuk menghasilkan keturunan dan zuriat yang baik, maka persiapkanlah diri kita dengan akhlak dan juga dengan diri kita dan adab kita yang baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan kehidupan manusia. Kerana tidak ada sesiapa pun yang rugi pada saat ini melainkan diri kita sendiri sahaja. Orang lain tidak akan rugi melainkan diri kita. Kerana kita ini walaupun bukan seorang yang menjadi pemimpin yang besar, tetapi kita juga adalah seorang pemimpin kepada ahli keluarga kita. Dan di sinilah yang saya ingin konklusikan, simpulkan sebagaimana yang telah saya sebutkan pada awal tadi. Ayat Al-Quran dalam surah An-Nisa
iaitu ayat yang ke-9. Allah Ta'ala menyebutkan wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dhurriyyatan dhi'afan khafu 'alaihim falyattaqullaha wa liyaqulu qawlan sadida. Allah Ta'ala mengingatkan kepada kita bahawasanya berikan peringatan kepada orang yang dalam keadaan yang nazak itu. Peringatan bagaimana? Peringatan kepada mereka supaya mereka ingat akan keturunan mereka yang lemah-lemah, yang daif, yang kecil, yang anak yatim itu. Tanggungan mereka yang kecil-kecil itu. Peringatkan kepada mereka ini supaya mereka meninggalkan kecukupan, keperluan, apa sahaja yang boleh membantu anak-anak tersebut, supaya anak-anak tersebut tidak menjadi bebanan kepada masyarakat setempat. Dan hal ini bukan sahaja ditafsirkan oleh para alim ulama kita, bahkan di sana bagaimanakah terdapatnya hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada para sahabat itu mengingatkan kepada mereka yang dalam keadaan yang nazak. Supaya apa? Supaya mereka ini diberikan wasiat, mengingatkan kepada orang-orang yang hadir itu, walaupun mereka ini daripada orang-orang yang saleh, orang yang baik. Kan pastinya orang-orang yang saleh ini apabila ditanyakan tentang harta, kamu ada harta tak? Ada, belanjakan semuanya. Kamu ada yang meninggalkan untuk keperluan yang boleh digandakan hartanya? Ada. Tinggalkan semua ini, semuanya adalah dunia. Mungkin kita akan dengar sebahagiannya perkara-perkara yang bersifat materialistik. Tapi sebenarnya hadirin hadirat yang dirahmati Allah Ta'ala, orang yang saleh, orang yang baik ini adalah sentiasa mengingatkan pada hari tuanya dan juga mengingatkan kepada ahli keluarganya, dan mereka ini menyiapkan sebaik-baik cukupan kepada mereka. Dan saya ingin tekankan di sini hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bukan sekadar sahaja harta yang perlu kita ingatkan, bagaimanakah menguruskan harta itu. Mungkin semua ilmu kita tak dapat untuk kita perturunkan, kita nasihatkan kepada anak-anak, tetapi bawalah mereka kepada ilmu agama, bawalah mereka kepada adab, bawalah mereka kepada masjid dan surau, supaya mereka melihat bagaimanakah kehidupan manusia yang beriman yang sebenar-benarnya. Beginilah dia kehidupan manusia yang sebenar-benarnya beriman. Mereka tak jauh daripada masyarakat, mereka tidak meninggalkan pengajian, mereka tak meninggalkan jamaah, mereka tak tinggalkan masjid, mereka tak tinggalkan zikir. Kerana kita ini tidak dilengkapkan dengan kesemua kepandaian tadi. Ilmu kita semua ada. Ilmu agama, ilmu mengaji Al-Quran, ilmu hadis kita tak semua ada. Dan kita bimbang anak-anak kita itu tidak dapat menguasai kehidupan mereka pada masa depan. Tetapi ajar mereka ini, ajar mereka datang masjid, datang menghormati orang-orang. Kita menghormati orang-orang, kita tak bercakap tentang orang-orang, kita tak mempamerkan kebengisan kita. Di rumah kita ni bengis, kan? Bengis dengan jiran-jiran lah. Tengok tu, kawan tu letak kereta depan rumah kita, kan? Nah, kalau hati aku ni tak sabar, aku tumbuk kereta. Aku tumbuk kereta ni, anak tengok, oh, powerfulnya bapa aku ni. Tapi bila duduk depan-depan, tak apa ke parking depan ni. Tak apa, sila-sila dah. Oh, subhanallah nazim. Akhirnya kita ini tidak benar dengan diri kita, tak benar dengan ahli keluarga kita, apatah lagi dengan masyarakat kita. Impaknya adalah kepada generasi akan datang. Segala yang baik daripada Allah Ta'ala, yang kurang pada saya sendiri, saya mohon maaf di atas kesilapan dan kekurangan. Mohon maaf di atas ketidakhadiran saya pada minggu lepas. Sampai saja di sungai Rincing Hilir tu, tayar kereta saya dah bunyi ketuk-ketuk. Masa tu dah hampir 10 minit aku nak azan. Jadi saya pun dah nak pergi jauh lagi saya tak berani lah. Jadi saya pun berhenti, tukar tayar apa semua, balik. Jadi saya mohon maaf di atas kesilapan saya, kelalaian saya lah. Saya mohon maaf di atas hal demikian.
Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan keampunan kepada saya dan kepada tuan-tuan dirahmati Allah Ta'ala, menerima ibadah kita semua, menerima doa kita, menyelamatkan kita daripada wabak dan bencana ini. Mudah-mudahan kita kembali kepada sedia kala, sedia berjemaah, dan banyak lagi benda yang kita nak buat kan. Bila kita duduk dalam keadaan begini, banyak kan kita nak buat. Lepas ni saya nak buat ni, kita nak buat ni, kita nak buat himpunan yang lebih baik. Dan saya pun tengok dalam Facebook tuan-tuan Masjid Sungai Jai, ahli Korea dah mengemaskan, bergotong royong kemaskan tanah perkuburan. Walaupun masih lagi kita panggil, masih lagi belum dibenarkan lagi untuk berhimpun secara kita panggil secara meluas, tapi itu kehendak dan juga keinginan yang sangat baik. Dan insya-Allah Taala mudah-mudahan Allah Taala berikan kita lagi kesempatan untuk menambah lagi kebaikan yang boleh kita lakukan bersama. Qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqqihna fi dinikal Islam wa ulumiddin akramal akramin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.